kau ni mayang je. Wah, muka ni kau ni mayang. Parah mesti kau nama. Ya kakak. Kau ini. Dua. Kau berani. Mana berdan makannya? Wah, keluar. Jual lihat tu nuni. Cikau dengan dia pilih karpen. Yo tu style. Kenapa? Cikau. Eh, pengering. Keluar yang nalem tu. Wah, nuai orang. Cikau, wah, keluar. Pull over, pull. Uh-oh. That's our required brake door. Can't let the car move. Required. Rev it. Forward. Whoa. Required. Four, Ganga. I need four, four, four. You know, what then? Belen. Not Belen. Break. Good, good. Tunga, Ekeberg. Wah, Ekeberg. Kangga, kangga. Yo, tel na. Tua terlalu mangmerit deh. Nain tunggal in blue one lela. Be different, kurang bul. Go face and break him wrong. Ready? 1, 2, 3, go. Pull up. Yo, watch it. Nai, wain jom ikut reverse na kangga. Yang clutch ni tu ayuh pernah. Clutch tengah tu dia break bangun. Reverse muka ni. Bang tu dorang orang yang kencing. Kolor. Kalau dah terang mar. Yeah, yo. Mar tanya kau melau tu dia berapa rum? You counted out same rum tu nai. Kalkin dek. Baru kena ngoh. Yo, kalkin. 1, 2, 3, go. Rak keluar na? Boleh. Nak kau dengin rak kunci kan? Yo. Belan, margin lemor. Temen eh. Ya kan. Eh, pasu sekian kau perang ah. Brandon McKay. Belang warrior na. Warrior ni nyonya. Kah, lu kau dah mak kerja, turun brake, yo, kah handbrake, yo.